pergi kepada bab lapan. Jadi apa yang kita nak buat kat sini? Kan okey. Yang pertama kita kena tahu dia dia dalam bab lapan ni kita kena tahu tentang dua benda. Satu DEB dan yang kedua adalah DPN. Ha, ni dua benda yang kita kena tahu. DEB dasar ekonomi baru. DPN adalah dasar pembangunan nasional. So kita tahu. Okey, yang pertama cikgu sentuh dulu mengenai DEB, dasar ekonomi baru. Cuba tengok soalan dia. Soalan dia tanya mengenai biasanya dia tanya la, mengapa DEB dilaksanakan. Okay. mengapa DEB dilaksanakan? Ataupun dalam kata yang lain, dia tanya mengenai matlamat pelaksanaan dasar tersebut. Dan berikut DEB lah tu kat situ. Kan kemudian uh, dia tanya pula mengenai matlamat dasar ekonomi baru Sama juga latar belakang pembentukan D.E.B. di negara kita So kalau kita tanya ke apa matlamat D.E.B. ni D.E.B. ni dia panggil serampang dua mata Kenapa serampang dua mata? Dia adalah satu untuk yang ni yang cikgu nak kamu Kalau D.E.B. kamu kena ingat benda ni Satu dia basmi kemiskinan Ni yang pertama yang kedua ialah dia, aa, kita kata, aa, menyusun semula masyarakat. Menyusun semula masyarakat. Okey, ni ada dua. Apa dia D.E.B.? Madramat D.E.B. apa? Dia basmi kemiskinan dan susun semula masyarakat. Ini yang kita panggil dia serampang dua mata. Okey basmi kemiskinan Macam mana dia basmi kemiskinan Dengan lah peluang Pekerjaan Peluang pekerjaan kepada Penduduk kan Dengan harapan bila dia buka peluang Pekerjaan ni akan tambah Ekonomi uh, uh, Sorry Akan tambah pendapatan okay, Ekonomi akan tambah oh, ter Sekali pula ah. uh, Sekejap Adam terus lah Masmi kemiskinan kat sini Ni peluang pekerjaan Kemudian yang ni akan tambah pendapatan hmm. Pendapatan penduduk okay. Apa yang cikgu kata kat sini kan Kenapa benda, satu lagi yang cikgu lupa uh, Menyusun semula penduduk Kan di bawah dia Bila dia menyusun semula penduduk tu macam mana Dengan mengak... <coughs> Sorry dengan dihapuskan pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi eh pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi okey jadi tuan kamu ingat dulu yang ni ini adalah ni, kalau kita tanya dia DEB. Apa DEB? DEB ni kita kata uh, matlamat dia adalah basmi kemiskinan. Bagaimana dia basmi kemiskinan ni? Dengan beri pekerjaan peluang, peluang pekerjaan lah. Kita kata beri pekerja, pekerjaan kepada penduduk pun dah betul. Membuka peluang pekerjaan kepada penduduk. Uh, dengan adanya peluang pekerjaan ini, dengan ada pekerjaan ini akan dapat tambah pendapatan penduduk. Itu cara dia, bila kita bercerita. Kan? Kalau macam yang kedua pula menyusun semula penduduk dengan dia nak hapuskan pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi. Tadi kita dah cerita dia bagaimana dasar British tadi yang telah membawa perpaduan di kalangan penduduk tu suka dibentukkan. Ha, dari segi pertempatan, pemisahan pertempatan dan juga ekonomi dia jadi sekarang ni DEB ni nak hapuskan pengenalan kaum sampai selepas kita merdeka pun kita masih lagi ada stigma dalam kepala kita kita akan kata orang Melayu duduk kat kampung orang Cina duduk kat bandar orang India duduk kat istit Orang Melayu uh, buatlah pertanian dekat kampung. Orang Cina buat bisnes dekat bandar. Orang India buat uh, jadi pekerja estate buruh ladang dekat estate kan. Ada benda macam tu berlaku. Itu adalah pengenalan kaum. Jadi dalam DEB ni dia nak hapuskan pengenalan kaum tu. Kan? Jadi so ada dua kat sini eh. Basmi kemiskinan. Okey. Yang ni basmi kemiskinan, peluang pekerjaan dengan tambah penduduk ni kan. Kamu, kamu, uh, kamu boleh kan? Kamu, kamu yang ni benda pertama yang kamu kena tahu, yang kamu kena masuk dalam kepala kamu dulu. Sebab apa? Banyak-banyak soalan yang ditanya kita nanti kan? Kita boleh menggunakan tiga jawapan ni. Tiga jawapan ni kita boleh guna dekat banyak soalan. Dekat banyak bentuk soalan kita boleh pakai. Ni tiga serangkai. Cikgu panggil dia tiga serangkai. Pertama dia basmi kemiskinan. Bagaimana basmi ke? Buka peluang pekerjaan. Bila dia, dia dapat pekerjaan, maka tambahlah pendapatan dia. Maksud so, ingat ni ya. Basmi kemiskinan, buka peluang pekerjaan dan tambah pendapatan dia. Kan? Ha, itu yang yang kedua tu lah. Kita tetap menyusun semula penduduk dengan hapus pengendalian kaum ikut fungsi ekonomi dia. jadi kalau soalan DEB dia tanya kan. Biasanya kalau soalan tentang DEB latar belakang ke apa kan. Dia hanya minta kita dalam empat markah standard dia dalam empat markah. Dia jarang pergi enam ataupun lapan, lapan lagi lah jarang. Paling, paling tak pun dia ni kita adalah enam markah. Kan? Kalau enam markah pun sebenarnya kita dah rapat dah markah kat situ. Kan? Sebab apa cikgu kata dah rapat dah sebab ini satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Eh, tu eh. So kalau boleh kamu ingatlah benda ni. Ingat yang mana yang cikgu tulis ni dahulu sebab inilah yang akan memberi markah. Standardnya, ini yang paling popular biasanya ditanya hanyalah untuk empat markah saja. Okay, kalau membahas kemiskinan dapat satu markah, menyusun semula penduduk uh, dapat lagi markah apa kemiskinan macam mana, buka peluang pekerjaan dan juga tambah pendapatan. So kat situ sebenarnya kamu dah dapat dah cukup dah empat markah kamu. Uh, so kalau kamu tahu menyusun semula penduduk ni macam mana, nak hapuskan pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi dia. So kamu dapat lagi markah yang berikutnya untuk enam markah lah kalau kamu boleh cari bagi jawapan ni. Uh, so ini eh ingat dahulu yang ni. Terutamanya yang cikgu highlight kan tiga kat atas tu. Sebab apa? sebab nanti kita akan lihat dalam jawapan yang lain kita banyak jumpa tiga serangkai ni dekat mana-mana soalan sekalipun. Okey. So kita pergi pula yang kedua. Tadi dia tanya mengenai latar belakang di kan. So sekarang kita tengok pula matlamat dan juga pelaksanaan latar belakang uh, ni lah. Kita kata DPN lah dasar dasar pembangunan nasional. Kan? So kat sini dia kata terangkan matlamat pelaksanaan dasar berikut. Kan dasar pembangunan nasional. Okey, apakah matlamat dan objektif dasar pembangunan nasional? Empat makar daripada Pulau Pinang. Okey, so kita lihat dia punya ni dia. Kan DPN. Okey, kalau ni terangkan matlamat dia adalah capai perpaduan melalui pengagihan kekayaan. Kan, perpaduan dia dengan mengagihkan kekayaan tu sama rata. Me, lepas tu pula mencapai pembangunan seimbang antara negeri dan juga antara bandar dengan luar bandar. Ingat, tadi dia agihkan kekayaan dia yang melalui keagihan ke kekayaan. Yang kedua, seimbangkan pembangunan yang seimbang. Eh. Pembangunan yang seimbang dalam, eh, dalam antara negeri dan juga antara bandar dengan luar bandar. Dan yang ketiga adalah masyarakat yang bersatu padu bagaimana nanti dia nak wujudkan masyarakat yang bersatu padu. Jadi dia nak wujudkan masyarakat yang bersatu padu. Kemudian dia nak kukuhkan kestabilan tidurlah, sosial tidurlah. dan juga politik. kan. Dia nak kukuhkan uh, apa tu kestabilan politik dan juga sosial. Dan kemudian dia nak kekalkan pembangunan ekonomi berterusan eh, pembangunan ekonomi berterusan. Dia nak capai taraf negara maju dalam pelbagai aspek. Ha, contoh dia kalau kita lihat kat sini dalam sosial, etika, nilai, moral sebagainya lah ni. Ha, bagi salah satu pun dah cukup. Kan? Contohnya dalam keadilan sosial. Contohnya dalam aa, kita kata apa kestabilan politik. Kita tengok yang senang kita nak ingat kat situ. So kita akan dapatlah itu. Ini antara kalau soalan dia tanya matlamat ataupun kita kata objektif dasar pembangunan nasional. Ingat eh? Pertama, diagihkan kekayaan dia. Itu satu. Yang kedua, pembangunan dia yang seimbang. Pembangunan dalam mana? Antara negeri satu. Satu antara bandar dengan luar bandar. Ketiga, menwujudkan masyarakat yang bersatu padu. Keempat, kestabilan sosial dan juga politik. Dan yang kelima pembangunan ekonomi Nak capai taraf negara maju Dan juga dalam aspek apa ha, Ambil lah dalam aspek apa Keadilan sosial contohnya Itu antara jawapan dalam DPN Kalau orang tanya lah Apa matlamat DPN So ini dia Pengagihan kekayaan Pembangunan yang seimbang Dalam apa Antara negeri dan juga bandar dengan luar bandar Kemudian masyarakat dia Yang satu padu Yang ketiga kesabilan dalam sosial politik pembangunan ekonomi, taraf negara maju dan juga contoh daripada kat situ adalah aspek sosial. Yeah. okay. Yang ni macam cikgu cakap, cikgu cakap lah biasanya lah standard je sama macam uh, di BP tadi, -E tadi dia minta dalam empat markah saja. Tak lebih daripada tu. Okay. Next kita lihat kepada soalan DEB membasmi kemiskinan kan sejauh manakah DEB berjaya membasmi kemiskinan dan susul semula penduduk soalan kedua usaha yang diambil dalam langkah membasmi kemiskinan di bawah DEB DEB ni ditubuhkan selama uh, digunakan selama 20 tahun iaitu start 1970 sampai 1990 start 1991 selepas DEB ni kita ada DPM lah dasar pembangunan nasional sampai tahun 2000 ha, sebab tu kita belajar tentang dua je DEB dan juga DPN yang ketiga, bagaimanakah DEB meningkatkan taraf hidup penduduk di luar bandar dan bandar? Kan, yang ni dia hanya fokus dia dekat bahagian taraf hidup meningkatkan taraf hidup di kawasan bandar dengan luar bandar je. Ha, dia tajuk kecil je. Yang ni dah ambil tajuk kecil je. Di dalam aa, kita kata cara-cara yang ada tu. Dan kemudian yang keempat, DEB memberi faedah kepada semua kaum di negara kita. Buktikan penyataan ini. Kan, okey. Macam cikgu cakap tadi kan yang cikgu kata tiga serangkai tadi kan membasmi kemiskinan, buka peluang pada penduduk, tingkatkan aa, kita kata pendapatan penduduk. Kamu ingat benda tu sebab benda tu kamu boleh cerita di sini kan. Aa, kecuali kalau dikata membasmi kemiskinan tu memang dah ada dalam jawapan dekat soalan ni kita jangan guna lagi yang tu lah. Tapi kalau contoh yang nombor empat tu Bagaimana DEB memberi faedah kepada penduduk di negara kita buktikan pernyataan ini. DEB dapat mengurangkan kita nak membasmi kemiskinan. So dapat makan kat situ. Dengan membuka peluang pekerjaan kepada penduduk dapat makan lagi kat situ. dan juga meningkatkan pendapatan penduduk. dapat lagi makan sudah kita dapat 3 daripada 4 ni. Yang dia nak dia nak 4 kan. So kalau kamu hafal 3 ni siap-siap kan. Kamu dah menjawab 4 daripada 3 ni dah. Uh, so kita cari lagi satu lagi apa lagi faedah yang uh, yang kita dapat daripada DEB mungkin kita kata meningkatkan uh, tadi pendapatan penduduk kan mungkin kita taraf hidup penduduk pun kan taraf hidup penduduk pun boleh kita letakkan kat situ okey kita lihat jawapan dia kan apa jawapan dia Okay Okey, jawapan yang ada yang kita akan lihat yang pertama dia akan kata mengatasi kemiskinan kawasan luar bandar. Ni dia bagi poin ya mengatasi kemiskinan kawasan luar bandar di mana di kawasan luar bandar ni diberi tumpuan kepada penduduk miskin di mana digiatkan kegiatan gerakan koperasi desa dan juga pencontoh dia bagi kat sini macam penerokaan tanah baru macam feda lah. dia buka tanah baru sebagainya di mana dia ambil penduduk miskin di kawasan luar bandar tu datang duduk dekat kawasan tanah baru yang dibuka itu sebenarnya adalah untuk mengatasi kemiskinan di kawasan luar bandar okey Kemudian mengatasi kemiskinan dekat kawasan bandar. Ha, jangan ingat kawasan luar bandar dia miskin. Kawasan kat bandar pun miskin juga. Dengan apa yang buat kat situ, dia majukan perindustrian dan perniagaan. Bila ada perindustrian dan perniagaan ni, maka akan buka peluang pekerjaan kepada penduduk. Dan akan dapat meningkatkan pendapatan penduduk. Nampak tak cukup kata tiga serangkai kita dah jumpa dah kan kat sini kan. Ha, di bawah kemiskinan, peluang pekerjaan dan juga pendapatan penduduk terdapat kat situ. Kemudian dia sediakan pelbagai kemudahan asas seperti ha, kalau kita sebut kemudahan asas kita bagilah contoh bekalan air sebagainya. Ini salah satu daripada kemudahan asas ni. Okey. Ini sebenarnya daripada sini sebenarnya kita uh, sebenarnya merujuk ini adalah kita kata pembangunan di dalam meningkatkan taraf hidup. Ingat tak ada satu soalan tadi kan yang berkaitan bagaimana soalan ni tadi yang cikgu highlight tadi tu. Okey. Ni soalan nombor tiga. Bagaimana DEB meningkatkan taraf hidup penduduk di luar bandar dan bandar? Kan? Ha, so sebenarnya untuk soalan tiga ni, ha, ini jawapan stok jawapan yang ada yang kita boleh bagi kat sini. Kan? Sebab ini kita tengok ni adalah untuk meningkatkan taraf hidup rakyat ataupun penduduk sama lah tu, rakyat ataupun penduduk kan meningkatkan taraf hidup rakyat ha inilah dia ingat eh tapi yang dia fokus tadi untuk penduduk kawasan bandar dengan kawasan luar bandar bagaimana ha, kita atasi kemiskinan di kawasan luar bandar apa yang kita buat ke kawasan luar, luar bandar tumpuan kepada penduduk miskin dia ada uh, koperasi desa kemudian dia buat pembukaan tanah baru Dekat kawasan bandar pula dia majukan Perindustrian, dia buka peluang Pekerjaan, meningkatkan pendapatan Penduduk dan dia berikan Kemudahan asas seperti bekalan air Contoh itulah ini antara Meningkatkan pendapatan penduduk Okey yang kedua ialah Melancarkan Rancangan buku hijau Buku hijau ni biasanya Dalam soalan uh, objektif Dia mungkin datang di kita mengenai Buku hijau, satu buku hijau Satu buku merah Aa, jadi kita kena ingat buku hijau tu untuk apa buku merah tu untuk apa jadi kalau buku hijau ni tumpuan dia kita ingat ni hijau kalau cikgu akan ingat hijau hijau ni adalah makanan yang kita akan ingat jadi ingat kalau dalam soalan objektif kalau kalau berjumpa mengapa buku hijau ni diperkenalkan ataupun dilancarkan so kamu kena ingat buku hijau kita ingat hijau hijau ni macam macam warna pun hijau hijau ni ada tumbuhan jadi dia ada kaitan dengan makanan Ha, satu lagi buku merah. Ha, buku merah tu lain pula. Kan dia mengenai infrastruktur pembangunan sebagainya. Kan so ingat eh buku hijau dan juga buku merah. Kita takut kita keliru lah dengan benda tu. Ingat hijau, hijau tu ingat tumbuhan. Jadi hijau ni adalah makanan. Jadi dilancarkan oleh Tun Abdul Razak pada waktu ni untuk tambahkan pendapatan penduduk dan meningkatkan pengeluaran makanan supaya makanan apa? Cukup. Dan juga mempas, penggunaan tanah sepenuhnya Maksudnya tiada lah tanah yang terbiar Contoh dia bagi kat sini Dia buat perkebunan kelompok Contoh kalau cikgu ambil cikgu akan ambil perkebunan kelompok kan. Okey, yang keempat adalah penubuhan agensi kerajaan. Apa agensi kenapa agensi kerajaan ditubuhkan untuk menambahkan pendapatan rakyat. Jadi apa yang dia buat? Dia bagi bantuan, macam-macam bantuan dia bagi. Bantuan nasihat tadi ikut kepada agensi tersebut. Agensi tentang apa? Kan benih lah apa benda sebagainya. Kalau LPM dia tentang padi, lembaga padi negara. Jadi dia stabilkan harga padi. Kalau LKIM ni contoh yang dia bagi ni ini tentang industri perikanan. Dan mana-mana ingat eh mana-mana jawapan munasabah pun kamu boleh masukkan kat sini. Antara jawapan lain yang kamu boleh masukkan kat sini adalah dia ada lagi jawapan yang lain tau. Di mana di bawah ni kita ada pembangunan wilayah ni cikgu tambah kat sini eh antara mana-mana munasabah yang kita masukkan lah adalah pembangunan wilayah kita masukkan kat situ. Contoh, ambillah kejora. Senang kita nak ingat. Kejora. Okey, kita tambah lagi. Selain pada pembangunan wilayah, kita ada pemilikan modal saham. Pemilikan modal saham. Yang contoh modal saham ni. ASN atau ASB. Habis cerita. Yang mana kita biasa ingat. Ataupun kita tambah lagi ASM. Amanah saham Malaysia. ASN dengan ASB ni untuk Bumi Putera. Kalau ASM ni untuk bukan Bumi Putera. So kerajaan tubuh juga amanah saham untuk bukan Bumi Putera iaitu ASM. Amanah saham Malaysia. Okey. Berikutnya kita tambah lagi pengenalan IKS. Kan kita tengok ni pengenalan IKS kan in IKS ni apa industri kecil dan sederhana kan lepas tu kita ada lagi pendidikan tenaga kerja mahir kan kita ambil eh cikgu tambah lagi pendidikan tenaga kerja mahir Uh, ini poin-poin juga lain eh, yang kita boleh masuk. Ini adalah poin-poin besar ni. Yang cukup bagi adalah poin-poin besar. Contoh kalau pengenalan IKS ni mungkin kita kata Ramli Burger apa kan. Itu antara industri kecil yang sekarang ni dah menjadi uh, satu produk yang berjaya. kan? Macam Beralfaiza pun dulu, um, dulu adalah industri kecil yang sekarang kita tengok dah menjadi produk besar sekarang. So kita boleh terima yang tu kan. So, tu pendidikan tenaga kerja mahir ni kita akan lihat di mana kita ada macam ILP apa benda yang telah melahirkan tenaga-tenaga mahir dalam bidang perindustrian sebagainya. So, pendidikan ke arah tenaga mahir telah disediakan oleh kerajaan. Kan, okey. Jadi, ini antara jawapan jika soalan ni dia tanya berkaitan mengenai bagaimana DEB ni berjaya membasmi kemiskinan eh bagi yang ni bagaimana DEB ada sorry bagaimana DEB dapat basmi kemiskinan Kalau soalan pun dia tanya sejauh manakah DEB berjaya Menjalankan tugasnya ataupun uh, membasmi kemiskinan ke apa kan So itu juga adalah jawapan dia Kalau dia nak sejauh manakah DEB berjaya mencapai matlamat dia Inilah dia juga jawapan dia So apa yang telah dilakukan di bawah DEB yang selama cikgu kata berapa tahun tadi 20 tahun daripada 1990 hinggalah eh, 1970 hinggalah 1990 selama 20 tahun tersebut. Okey. Kemudian kita tengok kepada strategi DEB eh. Okey, jelaskan strategi DEB. Strategi DEB, strategi kerajaan menjayakan DEB. Berikut adalah isu sosioekonomi yang dihadapi DEB dilancarkan jurang ekonomi antara Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera. Jelaskan usaha kerajaan mengatasi isu tersebut. Sebenarnya semua ni adalah dinak tentang apa? Tentang strategi. Apa strategi kerajaan? Macam yang Cikgu cakap tadi, tiga serangkai kita nampak kat sini termasuklah kita nampak semua strategi, semua matlamat dia. Kan? Matlamat ni semua kita nampak ada kat sini. Kan? Uh, ni, ni benda sama eh. Benda yang sama ni. Okay. Lepas tu dia bagi lagi apa lagi? Uh, ha, pemilikan modal saham. Yang Cikgu bagi sebenarnya jawapan ada kat atas tu jugalah. Kan? Yang ni dia bagi poin-poin utama je ni pemilikkan modal saham, bumi putera dalam sektor korporat apa benda sebagainya kan, penubuhan modal cikgu dah bagi tadi, ASN ASB apa benda, pengenalan industri kecil apa benda tadi so tadi yang ni dah ada, dah cerita uh, kalau bumi putera dalam industri digalakkan dalam pembuatan barangan eh, uh, menggunakan modal kecil, ke industri desa so, IKS semua tadi lah, kan uh, ni contoh yang diberi, macam contoh cikgu tadi Ramli Burger tadi kan, Ramdi Food Uh, processing sendian berat Kan Okey, itu Ramli Food Processing Sendian berat Apa lagi Nurul Food Industry Enterprise, Best Farm uh, Co itu antara company-company Daripada IKS Okey, kemudian membasmi taraf hidup Rakyat bagaimana Menambah daya pengeluaran Bagi uh, dapat bantuan Daripada bank seperti apa uh, Bank Bumi Putra Agro Bank Kan bank perempuan putera ni sekarang dah tak ada dah Yang sekarang dah tukar dah nama-nama bank dah macam-macam dah Agrobank kalau dulu bank pertanian sekarang dah tukar kepada agrobank sebagainya kan, buka pendidikan tenaga mahir ini yang tadi yang cukup turik yang kat atas tadilah ni adalah huraiannya dekat bawah dia kan dalam bidang pertanian, dalam bidang perindustrian, kita ada mata pelajaran kemahiran hidup, ada jurusan vocational, ada institut teknik dan vocational ada juga mata perguruan teknik politeknik, apa benda sebagainya dia dah khusus kepada aa, sesuatu bidang tertentu dah, dia bagi khusus kemahiran, ha, ini untuk memenuhi pasaran tenaga mahir dalam negara kita dan tengok jawapan dia, mana-mana jawapan yang guna sabar, sebab macam cakap Kata tadi, bab dia sangat wide dia sangat besar jadi jawapan kamu nanti dia akan pergi mungkin di luar pada buku teks pun dia boleh kamu boleh bagi jawapan kamu asalkan jawapan kamu tu ikut logik akal kamu tapi kalau kita pegang kepada ff kat sini kan kamu nampak f ni dah ada sampai f apa F10 dah semua yang dia nak daripada jawapan ni sebenarnya dia hanya nak berapa dia hanya nak dalam uh, apa tu dalam lapan saja at least dalam lapan saja jadi kalau strategi kamu dapat bagi dah benda ni kan Sebenarnya kamu dah dapat lima dah kat sini Sebab yang ni dia tak patahkan Pengenalan kaum tu kan mengurangkan pengenalan kaum Mengikut fungsi ekonomi Dia jadi satu je So jadi lima Kalau dia patahkan kita jadi enam jawapan kat situ Apa lagi jawapan yang lain ha, Ambil lah ni F7 Lepas tu pergi kepada F8 IKS Lepas tu F9 Baiki taruh hidup rakyat F10 F11. F11 tu mana-mana jawapan menasabah lah. Kan? Ha, kalau S10 tu sebenarnya kaitan lebih dah daripada 8. Yang penting kamu cukupkan 8 poin kamu. Kamu hafal dulu yang yang gelap tu. Poin-poin yang gelap tu dulu. Kan? Sama yang kat atas tadi lah. Poin ni sebenarnya sama yang kat atas tadi. Okay next kita lihat kepada DEB dan DPN sejauh manakah pelaksanaan DEB dengan DPN ni membawa perubahan kepada kemajuan masyarakat Malaysia kalau kita tengok soalan ni susahnya soalan ni macam soalan ni macam soalan ekonomi sangatlah orang tengok pun malas nak jawab tapi sebenarnya tu senang cakap kamu soalan ni yang senang kamu nak dapat markah sangat senang skema dia kan okey yang kedua pelaksanaan DEB dan dasar pembangunan nasional memberi mencapai kejayaan buktikan yang tadi dia tahu sejauh manakah D.E.B dengan D.P.N ni bawa perubahan Kepada kemajuan sosial Yang kedua ni dia tanya, dia, dia cakap D.E.B ni aa, Telah capai kejayaan dia Dengan D.P.N ni, buktikan Sebenarnya kendak soalan yang sama Okey, bagaimana kita nak buktikan Ingat je kata yang tiga serangkai Tadi kan, apa tiga serangkai Tadi, kemiskinan Peluang pekerjaan dengan pendapatan aa, So dekat sini Kamu dapat tiga makah, lah. dia nak berapa Dia nak lapan Eh ini nak Ah lapan ha, markah. Dia nak lapan. Kamu dah dapat cari. Kalau hafal tiga serangkai ni kan. Sejauh mana dia dapat berjaya ke apa manfaat daripada DEB apa benda kan. Kau bagi tiga serangkai ni kamu dah dapat tiga markah dah. Kan. Apa lagi? Pendapatan tadi pendapatan taraf hidup kan. Dapat meningkatkan lagi kualiti hidup. Ha, taraf dengan kualiti hidup ni lain. Tadi pendapatan dia, bila pendapatan dia meningkat maka kualiti hidup dia pun akan Meningkat jugalah bila dia dah ada pekerjaan maka dia dapat kurangkan masalah pengangguran Kenapa tak ada senang je kan kalau contoh oh, tak ingat lah contoh tak payah ingat pun Cikgu tak suruh pun kamu hafal pun benda ni berapa uh, tahun dulu berapa sekarang berapa kan tak perlu Kalau kamu tak ingat tak apa tak payah ingat benda ni kan terus pergi pada F2 meningkatkan kualiti hidup dengan apa tahap kesihatan dia dia dapat peluang dalam pendidikan dia dia dapat beli apa pemilikan barang keperluan asas dia kemudian penyediaan infrastruktur kepada rakyat contoh hospital ha, kalau bagi infrastruktur pada rakyat contoh hospital klinik kan untuk bidang kesihatan lah kalau macam pendidikan mungkin bagi sekolah lah apa benda sebagainya boleh kita boleh jadikan dia sebagai jawapan kita kat situ. Kan? Okay. So nampak kan? Kalau kita tengok pada soalan ni, kita rasa kita macam kita tak tahu kita nak jawab apa. Tapi kalau kita dah hafal tiga serangkai tu, kita dah dapat tiga markah dah. Kalau enam markah ataupun lapan markah ni minta kat sini, kita dah ada tiga. Mana lagi kita nak cari? Ha, so kalau kamu tengok pada jawapan cikgu, kamu catatlah sedikit poin-poin utama yang mana apa lagi yang kamu rasa kamu nak masukkan. So kamu akan dapat ingat daripada situ. Kamu dapat keluarkan daripada sini. Contohnya macam contoh yang senang nak ingat macam yang tiga tadi. Kamu ambil peningkatan kualiti hidup ni. Ah, tahap apa? Tahap kesihatan dia dengan pendidikan dia dan juga penyediaan infrastruktur dia. Dan seperti ah, tu. itu itu baru dua part ya. Eh. Part yang ketiga adalah kemunculan golongan pertengahan. Okey di mana golongan pertengahan ni telah meningkatkan penyertaan bumi putera dan bukan bumi putera dalam pekerjaan sektor di bandar maka wujudlah masyarakat baru di mana ada golongan profesional so ada pemodal ada teknikal ada dalam pentadbiran dan juga dalam pengurusan kan contoh ini adalah kita kata masyarakat baru dah ada dah masyarakat tempatan dah ramai jadi doktor peguam kerani kewangan dan juga jurutera ini kita kata kemunculan golongan pertengahan kalau dulu family dia miskin so sekarang Inilah dia grup ni yang muncul golongan pertengahan dia dah telah naikkan upgrade kan dia punya uh, apa kualiti hidup dia. Okey, yang keempat melahirkan masyarakat perdagangan dan industri. Nah, macam mana dia lahirkan masyarakat perdagangan dengan industri dengan bentuk bumi putra komersial melibatkan diri dalam sektor korporat munculnya tokoh bumi putra. Siapa tokoh bumi putera yang senang kita nak ingat? Kalau cikgu, cikgu, cikgu sangat meminati Cik Mota Al-Buhari ni. Ha, so cikgu akan ingat Cik Mota al -Buhari. Kan, mungkin kamu nak ingat siapa, kamu boleh bagi eh. jawapan kamu yang lain pun asalkan jawapan kamu tu memang betul. Jangan kamu syok-syok sendiri pergi letak je nama orang ni mungkin kamu tak asal ah, je, letak je lah uh, supaya nanti cikgu tu uh, pemeriksa nampak ada orang tu. Bila kamu letakkan nama kalau kata cikgu tu tak pasti betul ke tak ada orang ni kan yang memang yang berjaya ni kan, dia akan google nama yang kamu letakkan tu. Kalau nama yang kamu letak tu, yang di google tu Ha, memang betul pula dia ni memang dalam Sektor korporat ni memang terkenal Apa kan ha, so dia akan Terima jawapan kamu tapi Kalau kamu letak tu di google Tak jumpa pun ha, Tak jumpa pun tokoh tersebut ha, Maksudnya tokoh kamu tu dia tak akan Diterima biasanya macam itulah Kalau tokoh-tokoh yang kurang dikenali Tu kamu letak nama dia Kita akan google tengok sama ada Tokoh tu wujud ke ataupun tidak ha, So kalau letak tokoh Letaklah tokoh-tokoh yang popular kan yang kita biasa dengar. Okey kemudian pembangunan dalam pendidikan tadi. Dalam pendidikan mestilah institusi pendidikan dia milik kerajaan dan juga swasta ni ditambah kat situ kan. Selain daripada itu sekolah rendah dengan sekolah menengah kan kita ada sekolah rendah, sekolah menengah, kita ada apa sekolah-sekolah swasta yang lain contoh Seri Seremban, Metrik Global apa benda sebagainya. Kan. Muncul pula graduan dalam bidang Sains, teknologi dan juga teknikal kan. Sebab apa? Sebab Wujudnya permintaan yang tinggi Dalam kegiatan perindustrian Yang kita kata kegiatan K-ekonomi. Apa dia K-ekonomi? K-ekonomi ni Adalah Kalau K-ekonomi ni apa ni bahawa Ada maksudnya K-ekonomi ni Adalah knowledge Knowledge Maksudnya K ni adalah knowledge maksudnya kita ada dua K ekonomi dengan K masyarakat. Kalau K masyarakat ni masyarakat yang ada knowledge, masyarakat yang berilmu. Kalau K ekonomi ni juga di mana bila dia menjalankan sesuatu perkara bisnes ke apa benda dia gunakan knowledge dia dalam macam mencipta sesuatu. Mungkin dia buat dia buat dia buat apa? Dia buat inovasi apa kan? Ah ha, so dengan menggunakan dengan ilmu yang dia ada tu, dia telah mencipta sesuatu peralatan dan dia patenkan ataupun dia jadikan itu adalah hak dia. Dia daftarkan patent di atas hak dia. Ha, maka itu kita panggil dia tu. sehingga ha, dia bawa pada inovasi. Dia menggunakan knowledge dia dalam ekonomi itu kalau K ekonomi lah kegiatan K ekonomi. Kemudian kita ada pemodenan pengangkutan dan per, uh, perhubungan. So ke, untuk memenuhi keperluan perindustrian perdagangan, proses integrasi. Uh, contohnya kalau kita tengok antara Sarawak, Sabah dengan juga Semenanjung lah. Antara contoh kalau kita sebut je pengangkutan tu kan papa ni tak, tak dapat cerita yang lain pun. Bagilah contoh. Kalau kita sebut je pemodenan pengangkutan tolong bagi contoh. Contoh dia apa? Pengangkutan apa? Contohnya pengangkutan uh, jalan kereta api, kereta api ke apa contoh. Jaringan jalan raya ke apa. Itu contoh yang kita boleh bagi. Kita tak bagi benda lain paling, -paling tak kalau kita buat pengangkutan kita katalah pengangkutan apa? Pengangkutan udara, pengangkutan darat seperti adanya jaringan jalan raya uh, maksudnya macam tu. So at least kita ada dua jawapan yang kita muncul daripada situ. Dan perkembangan wilayah. Contohnya munculnya bandar baru. Contoh bandar Tun Abdul Razak. Kan bandar tu nak razak daripada segitiga jengka tu lah jadi bandar tu nak dirasak. Kemudahan perkhidmatan seperti jabat pos, pengoperasi dan kilang. Contoh kilang apa? Kilang app sebagainya. Dan tengok tak jawapan dia? Mana-mana jawapan munasabah. Kau perasan tak? Setakat yang kita buat sekarang, majoriti jawapan dia adalah mana-mana jawapan yang munasabah. Cuma matlamat tadi je tak? Sebab dia defect, dia fakta. Yang lain yang kita buat tu kan Semua dia ada kat bawah tu Mana-mana jawapan Munasabah Sebab tu cikgu kata Jawapan ni dia akan bagi kepada kita Lebih kepada Mana-mana jawapan yang Munasabah Okay Okay, tengok pula yang berikutnya, langkah DPN. Dasar pembangunan nasional meneruskan strategi DEB sebab DPN selepas DEB ya eh, iaitu menyusun semula penduduk dengan membentuk masyarakat perdagangan dan perindustrian bumi putera MPPB ni. Okey, jelaskan langkah dalam DPN untuk capai hasrat tersebut. So apa langkah yang dilakukan oleh kerajaan oleh DPN untuk nak capai hasrat tersebut? Inilah hasrat dia membentuk masyarakat perdagangan dan perindustrian bumi putera. Jadi kalau kita tahu dia ni nak membentuk masyarakat perdagangan dan perindustrian bumi putera. Confirm lah dia berkaitan dengan perdagangan dengan perindustrian. Jadi apa langkah yang dilakukan oleh kerajaan? Kita terus jurus kepada perdagangan dengan perindustrian. Jadi kalau kat situ kita dapat apa? Penyertaan bumi putera dalam pengurusan sektor moden. Contoh apa? Pembuatan. Tadi cikgu kata dah. Bumi putera ni diberi uh, uh, apa tu antara sektor-sektor moden ni adalah pembuatan. Selain daripada perkhidmatan lah. Kemudian, bagi latihan dalam pengurusan berkaitan mengenai perniagaan. Ingat eh, perdagangan dan perindustrian. Jadi, tumpuan ni kalau dia, dia nak buat apa langkah dia? Ha, dia mesti bagi tumpuan ke, ke arah, latihan dia ke arah perniagaan. Kalau kamu kata latihan dalam bidang perniagaan, dah betul dah jawapan kamu. Okay, okay. kamu ingat latihan dalam perniagaan. Ingat macam tu je. Kemudian, pemberian kontrak. Kan? Kontrak kota lesen kepada peniaga Bumi Putra. Sebab yang ni kalau kita lihat perindustrian untuk orang Bumi Putra. Ha, jadi dia beri kontrak, dia beri, beri kontrak, dia bagi kota, dia bagi lesen kepada perniagaan milik Bumi Putra. Kan? Okey bawah tu sama je. Uh, okay. Uh, sorry, lain, lain yang ni. Okay, pemberian kontrak uh, kota lesen kepada syarikat usaha sama dengan bukan Bumi Putera. Kerajaan nak galakkan golongan Bumi Putera dalam bisnes ni, dia dia ada akan juga uh, bukakan juga kepada syarikat usaha sama. Maksudnya Bumi Putera ni, dia ada usaha sama dengan bukan Bumi Putera. Dia ada syarikat usaha sama. Uh, jadi kalau adalah syarikat yang bukan Bumi Putera bekerjasama dengan syarikat Uh, Bumi Putera uh, maka mereka juga akan dapat benefit lah sebab dia ada usaha kerjasama ni uh, maka dia akan mendapat kontrak uh, kota dan juga lesen ni juga. Uh, so itu beza dia. Yang satu dekat Bumi Putera je. Yang kedua ni diberi kepada syarikat usaha sama antara Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera. Okey kemudian next memberi perhatian khusus yang diberi kepada Bumi Putera dalam IKS. Ha, diberi perhatian Bumi Putera, pelibatan Bumi Putera dalam IKS. Kemudian usaha sama secara aktif antara Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera. Yang tadi syarikat usaha sama-sama kan. Ha, ini usaha sama secara aktif antara Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera. Kemudian membolehkan Bumi Putera ni bersaing dengan perniagaan moden untuk memberi peluang kepada golongan Bumi Putera lah. Dan juga didedahkan dengan teknologi yang terbaharu dan mem Memberikan kemudahan modal dan juga uh, memberi maklumat pasaran perniagaan antarabangsa. Jadi ini adalah langkah apa langkah yang dilakukan oleh kerajaan dalam kita kata memastikan kejayaan melahirkan membentuk masyarakat perdagangan dan perindustrian bumi putra. Jadi apa langkah yang dilakukan dia? Jadi ya pelibatan bumi putera dalam sektor moden. Kemudian uh, di, uh, contoh sektor tu kita boleh ambil dalam sektor pembuatan. Kemudian diberi latihan dalam perniagaan. Kemudian dia ada kontrak uh, ataupun dia bagi kotak atau biasanya, ataupun tak tak perlu kamu ingat ketiga tiga ni. Memberi lesen kepada bumi putera uh, kan. Perniagaan milik bumi putera. So dah betul dah kat situ. Memberi lesen kepada uh, Perniagaan milik Bumi Putra, Kemudian pemberian kontrak kota lesen Juga kepada syarikat Usaha sama dengan bukan Bumi Putra. So dia orang apa akan, akan Dapat juga. Sebab apa? Sebab ada syarikat Usaha sama tu. Kemudian Apa? Galak Bumi Putra dalam IKS. Yang dalam Bisnes jugalah dalam IKS ni pun uh, Cuma wala walaupun Dia bersetir kecil sederhana Kan? Tapi at least dia ada uh, Ke arah bisnes juga. Kemudian aktif kita kata usaha sama aktif bumi putera dengan bukan bumi putera bersaing dengan perniagaan moden dan juga dia dapat didedahkan dengan teknologi baru dan juga kita tengok diberi ya, apa langkah kerajaan dibagi kemudahan modal. Apa lagi kerajaan buat? Dia bagi juga maklumat tentang pasaran ataupun perniagaan antarabangsa kepada golongan Bumi Putera ni. Ha, ini kalau kita kata DEB ni antara tokoh yang berjaya hasil daripada DEB ni adalah Syed Mota Al-Bukhari. Yang contoh tadi yang diberi tadi kan untuk tokoh yang berjaya tadi Syed Mota Al-Bukhari tadi. Yang sekarang ni merupakan dermawan lah kalau dekat Malaysia. Ya, nak? So tu dia. Okay. Kemudian kita lihat pula soalan tentang DEB kita aa, berkaitan mengenai FELDA. Kan dia just fokus dia yang ni khas untuk FELDA saja. A terangkan pelaksanaan dasar ekonomi baru melalui penubuhan FELDA. Sini dia tumpuan dia hanyalah kepada FELDA sahaja. Yang kedua, terangkan tentang perkembangan FELDA seri tiga jengka. Ini adalah feda semasa uh, uh, Yang sekarang ni kita kenali dia sebagai Bandar Tun Abdul Razak Kalau uh, dulu dia feda segitiga jengke. Sekarang ni dah ditukar nama kepada uh, Feda Tun uh, uh, Tun Abdul Razak Feda Abdul Razak uh, Itulah antara dia punya bandar Sorry bandar Tun Abdul Razak Okay kita lihat dahulu A Untuk A eh ini jawapan untuk A untuk A kalau kita sebut Felda. Felda ni merupakan agensi kerajaan yang ditubuhkan untuk membangunkan kawasan ataupun uh, kawasan uh, membuka tanah baru. Jadi jawapan dia ni kalau kita lihat kat sini kan uh, yang berkaitan dengan Felda, pembukaan tanah baru untuk pertanian secara teratur. Dan di mana melalui Felda ni lah penduduk kawasan luar bandar yang miskin tu dipindahkan dekat kawasan Felda sebab kalau dia duduk miskin dia dah miskin ni ini yang kita-kita yang tadi membasmi kemiskinan tu dengan bagi peluang pekerjaan kan lepas dia bagi peluang pekerjaan untuk meningkatkan taraf hidup tadi kan uh, penduduk kan ha inilah dia di mana uh, bila kita tengok kepada pembukaan tanah baru ni bila dibuka untuk pertanian ni penduduk miskin kat kawasan luar bandar tu dia ambil penduduk miskin tu duduk dekat dekat, dekat felda yang tanah baru yang dibuka kat sini dan dia usahalah lah tanah tersebut itu kita panggil dia felda Pemukaan tanah baru oleh Verda. Kemudian yang ni inilah dekat peneroka ni kalau tengok mereka diberi tanah seluas 10 hekar kena usahakan tanah tersebut. Jadi apa yang usah kita tengok Verda sekarang dia usahakan apa? Yang paling mudah kita nampak yang ni lah kelapa sawit. Kita ingat lah yang diusahakan tanah baru yang dibuka tu apa? Tanaman kelapa sawit kan. Lepas tu dia bagi juga kemudahan lain. Apa kemudahan yang dia bagi? Antaranya adalah dia bagi klinik, sekolah, pengangkutan dan juga koperasi Felda. Dan ini adalah kemudahan-kemudahan lain yang diberi kepada penduduk yang dibawa duduk dekat tempat tersebut. Selain daripada rumah yang dia dapat. Dan kemudian yang kelima adalah menjalinkan kerjasama dengan kerajaan negeri kenapa nak buka tanah tu dekat kawasan baru tu untuk pertanian kan dia mesti melibatkan kerajaan negeri kalau kita kamu masih ingat cikgu ajar kamu masa yang dalam uh, kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan tu kerjasama antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan tu adalah inilah dia di mana felda ni uh, felda ni adalah di peringkat persekutuan kan bukan di peringkat negeri tapi nak buka tanah ni tanah ni di bawah di bawah uh, kerajaan negeri ha, jadi ada yang kerjasama situ antara kerajaan negeri untuk buka tanah baru ni untuk pertanian ni kan kemudian di Sabah dengan Sarawak ferda ni dia ada kerjasama dengan yayasan Sabah maka wujudlah kat sini antaranya adalah ferda sahabat ni Ay, kalau boleh ingatlah tak ingat tak apa tak ni pun kan sama skim Felda, peneroka Felda tidak hanya khas untuk membantu Bumi Putera aja. Maksudnya Felda ni dia bukan untuk Bumi Putera aja. Felda ni juga adalah untuk kaum Cina dan India juga diberi peluang untuk jadi Felda. Kan? Contoh Felda yang terkenal ini adalah Felda Lurah Bilut. Sebab apa cikgu ambil cikgu highlight dekat Felda Lurah Bilut tu berbanding dengan yang lain? Kalau kita dekat negeri Sembilan, kita tengok fedal sendayan sebagainya kan ah ha, dekat negeri Sembilan, kita ada sendayan dekat lurah bilut ni sebab ini adalah fedal yang pertama yang ditubuhkan pada tahun 1957 ah ha, kawasan fedal yang pertama buka dekat lurah bilut kalau kita nak ingat yang sendayan ni sebab kita dekat negeri Sembilan ke apa ah ha, ingatlah sendayan untuk dekat negeri 9 okey jadi apa lagi, bergantung kepada pinggir awal, peneroka terdiri daripada kaum Melayu 400 orang Ini menunjukkan di mana FERDA ni bukan sahaja kepada orang Melayu Tapi kepada kaum yang lain juga Tapi orang Melayu lah ramai kat sini, 400 orang Cina 169 orang dan India 47 orang Ha, kerja pembinaan rumah dan pem penanaman getah ni dilakukan secara gotong royong Sebab dia orang ni yang kena buka uh, apa tu kawasan untuk penanaman getah uh, Berapa sawit lah apa benda nanti kan sebagainya Semua kerja tu dia tak boleh buat seorang, -seorang sebab kawasan yang luas Jadi dia orang gotong royong bersama-sama dalam satu penduduk yang dipindahkan di dalam ferda tersebut So adalah aktiviti uh, adalah kegiatan uh, mereka kat situ. Okay ini untuk jawapan A ya, untuk apa? Bagaimana federal ni perubahan federal melalui pembangunan tanah. Ingat kalau pembangunan tanah federal ni dia tanah baru. Dan penduduk luar bandar yang miskin dibawa dekat tempat tersebut. Tanaman apa yang dia usahakan? Ingat kelapa sawit ataupun getah Selain tu ada kemudahan Lain juga contoh kemudahan tu Klinik contohnya yang paling jelas Lepas tu ada kerjasama dengan Kerajaan negeri Untuk nak buka tanah baru ni So Contoh feda ingatlah feda Apa lurah bilut ke apa Ataupun feda sendayan ke dekat negeri Sembilan okay, ya apa lagi yang Perlu kita ingat kat sini apa-apa apa, apa tu usaha dia ni semua kerja pembinaan rumah apa benda pertanian penanaman semua ni dilakukan secara gotong royong. Jadi itu untuk ni. Kalau kita tengok pula kepada uh, soal jawapan B dia tanya mengenai Felda uh, Seri Tiga Jengka. Kan? Jadi kalau Felda Seri uh, Tiga Jengka ni biasanya dia jarang tanya soalan macam ni tau. Uh, dia khusus kepada Felda Seri Tiga Jengka je. Tapi kita just go through lah sikit kan. Satu disebabkan oleh oleh perkembangan ekonomi EB dan DPN maka muncullah bandar baru. Ini yang kita panggil dia Felda Seri Tiga Jengka. Kemudiannya ditukar kepada Bandar Tun Razak. Sebut. Nah, sekarang dah tak ada kita tak panggil dah Seri Tiga Jengka kita yang Bandar Tun Razak. Kan. So jengka ditubuhkan melalui projek Seri Tiga Jengka oleh Felda dan juga oleh Feda Mengambil kira lokasi jengka ni Melangkumi tiga kawasan Temeluh, Maran dan juga uh, Jerantut Adakan pelbagai kemudahan perkhidmatan Kat situ seperti hospital, bank Klinik lah apa benda sebagainya Kamu letak je contoh kat situ Terdapat kilang juga yang Beroperasi di kawasan perindustrian Bandar ni contohnya dia bagi Kilang apps kat sini Bengkel lah apa benda dan sebagainya Umum dia, kalau kata kamu tak tahu sangat tentang segi tiga jengkel ni kan Paling-paling tak, kamu ceritalah mengenai dia menyediakan kemudahan Apa kemudahan dia? Hospital contohnya, ataupun klinik contohnya So paling tak kat situ, kamu dah dapat dua markah dah Kalau tak tahu sangatlah mengenai segi tiga jengka, Tapi cikgu tak jangkalah soalan ni akan naik nanti ya Sebab soalan ni macam agak sukar bagi kamu Okay, soalan keibat, kita dah sampai kepada soalan keibat kesan sekiranya jurang ekonomi tidak diatasi. Kan? Contoh soalan ni bagaimana kesannya terhadap negara sekiranya jurang ekonomi tidak dilaksanakan melalui DEB tidak diatasi. Dan yang kedua, apakah kesan sekiranya isu dalam 2B itu terdiri tersebut tidak ditangani oleh kerajaan. Uh, tiga, jelaskan sebab terdapat negara sekiranya jurang ekonomi antara bandar dan luar bandar tidak diatasi. Uh, ceritanya kalau tak diatasi, apa akan berlaku? Macam cikgu cakap tadi, kita hanya cerita mengenai keburukan dia sahaja. Uh, jangan duduk tak twist, berjawapan jawapan kepada kebaikan. Kalau kita tak dapat atasi lah apa akan berlaku kan? Okey, tadi kalau kita hanya tiga serangkai tadi tu kan dia kata kita dapat membasmi kemiskinan apa benda sebagainya kan kamu boleh twist jawapan tu maksudnya kemiskinan uh, masih lagi uh, apa tu besar banyak-banyak lagi berlaku kemiskinan di dalam negara contohnya uh, kalau kita kata tadi peluang pekerjaan membuka pada peluang pekerjaan mungkin kita akan kata nanti kita dah tak buka peluang pekerjaan tapi kita akan kata uh, masyarakat tidak mempunyai pekerjaan ataupun menganggur ke apa jadi kita tulis jawapan tu pendapatan penduduk pun kita kata rendah kan ha, taraf hidup penduduk pun rendah. Ha, so kita boleh cakap kat situ eh. Kita boleh bagi itu antara stok jawapan lah kita boleh bagi. Berdasarkan tiga jawapan yang cikgu suruh kamu ingat tadi tu yang kita boleh masuk tadi banyak tu. Jadi dia kat sini dia kata menimbulkan ketidakseimbangan ekonomi antara kaum. Memang betul lah kalau benda ni tak dapat diatasi apa akan berlaku. Ketidakseimbangan antara kaum masih lagi akan berlaku. Rakyat akan hidup dengan taraf hidup yang berbeza. Kumpulan masyarakat tertentu je nanti akan memiliki kekayaan yang besar. Ada kaum yang tinggal dalam kemiskinan, daif kan? Kemiskinan kita dapat dapatlah jawapan kemiskinan tadi. Menjejaskan hubungan, memang betul pun sebab kita tak bercampur kan? Prasangka, tidak puas hati sebagainya. Menyukarkan perpaduan daripada berlaku dan gagalkan usaha kerajaan untuk integrasi nasional bangsa Malaysia jadi ini akan menggagalkan usaha kerajaan okey yang berikutnya apa lagi kita boleh cerita kestabilan menggugat kestabilan ekonomi negara ketegangan antara hubungan berlaku muncul tuntutan atas kepentingan kaum masing-masing je mula menyentuh ataupun mencabar kedudukan kaum yang lain isu kewarganegaraan istimewa Bumi Putra sebagainya ini contohlah isu-isu sensitif yang mungkin disentuh oleh masyarakat kemudian mencetuskan konflik perkauman dan pergaduhan menggugat ketenteraman awam dan menjejaskan imej negara. Dua jawapan yang diberi kepada kita ni ada dua contoh jawapan yang bagi cikgu lah yang sangat baik untuk lapan markah di mana kat sini apa yang kita nampak kat sini ini adalah fakta. Ini adalah huraian. Ini adalah huraian. Ini adalah, sorry, ini dia bagikan C itu maksudnya ini adalah contoh. Dia bagi lagi ini adalah contoh. Ini adalah huraian lanjutan. Ini adalah huraian lanjutan. Ini adalah huraian lanjutan. Dan ini adalah inference dia. Saya tak langsung. Sama juga kat sini. Ini adalah fakta. Ini adalah huraian, ini adalah huraian, huraian lanjutan, huraian lanjutan, ini adalah contoh Ini huraian lanjutan lagi, huraian lanjutan lagi dan ini adalah inference ha, So kalau jawapan ni yang cikgu nampak ni, jawapan ni adalah jawapan yang terbaik jawapan yang baik lah. Ya, kalau kamu boleh tulis jawapan ni kan. Tak seperti nak bagi huraian sebanyak yang dia bagi ni lah. Tapi kalau kamu nampak dia ada fakta dia, dia ada huraian dia, dia ada contoh dia, dia ada huraian lanjutan dia, dia ada inference dia. Ada lima, lima bahagian ni dia ada. Yang F2 pun dia ada lima lagi yang dia ada kat situ kan. Dia bagi lebih tapi at least you know, lima point, lima, lima yang penting ni dia ada. Dia masuk ada dalam dia bermaksud kalau kita tengok dia di ikut aras pun ini dia boleh capai kepada aras empat. Aras tujuh hingga lapan markah. Kalau soalan macam ni memang confirm akan diberi untuk lapan markah. Dia akan dapat lapan markah kat situ. Ini kita kata contoh jawapan kalau bagi cikgu ini adalah contoh jawapan yang sangat baik. Yang cara penulisan jawapan yang sangat baik Okay next kita pergi kepada dan mana tengok ah dan mana-mana jawapan munasabah Seorang keempat memanglah mana-mana jawapan munasabah maksudnya Selain daripada jawapan ni ada lagi jawapan lain yang kamu boleh bagi Macam aku kata tadilah macam ah, pendapatan dia jadi rendah apa benda kan ah, So kamu boleh letakkan kat situ Okay next peranan rakyat untuk membangunkan apa peranan kita Pelibatan rakyat dalam menyumbang ke arah pembangunan negara peranan anda untuk menjamin pembangunan berterusan negara lagi tetapi individu ni okey bagaimana usaha tersebut dapat direalisasikan pada masa kini direalisasikan bermaksud ini pun dia nak usaha kita jadi apa usaha yang kita kena buat untuk nak membangunkan negara kita ha, kita majukan diri dalam ilmu So apa dia bagi uraian kat sini, belajarlah di peringkat tertinggi Dapat pekerjaan yang sesuai Dia dapat meningkatkan berusaha untuk tingkatkan taraf hidup tidak memilih pekerjaan, tidak menunggu gaji makan uh, tunggu uh, kerja makan gaji saja. Maksudnya dia kerja sendirilah dan juga menjalankan uh, kerja sini buat apa? Buatlah perniagaan secara kecil-kecilan. Kemudian mendapat khidmat nasihat daripada pihak yang berkaitan. Untuk memajukan bidang perniagaan maupun bidang apa yang dicuburilah Kemudian berusaha bersungguh-sungguh dan sokong semua dasar kerajaan dan mana-mana jawapan lain yang munasabah sini pun sama juga kalau kita katakan ini langkah dia so kita akan tengok apa langkah dia macam F1 tu itu adalah fakta dia dia huraian dia apa belajar lebih tinggi lagi huraian lagi So bila dia belajar lebih tinggi dia akan dapat peluang pekerjaan so bila dia dapat peluang pekerjaan yang sesuai dia dapat meningkatkan taraf hidup rakyat kan so apa lagi poin kita yang kedua mungkin F kita yang kedua tidak memilih pekerjaan ha, so hari ini kerana kita tidak menunggu, kita tidak menunggu kerja makan gaji saja kita boleh bekerja sendiri kan ha, kemudian kita bagi lagi huraian lagi kita boleh memulakan sesuatu perniagaan secara kecil-kecilan apa lagi usaha yang kita boleh lakukan lagi kan ha, kita boleh hurai lagi di bawah dia huraian lanjutan lagi kita mendapatkan khidmat nasihat ataupun pinjaman daripada pihak yang berkaitan seperti kalau berada ada contoh, seperti uh, apa dia bank rakyat kalau pinjaman lah daripada bank rakyat Kalau khidmat nasihat ni seperti apa kita ada LPP kita ada lembaga uh, apa tu uh, Pertubuhan uh, peladang pun kita ada sebenarnya kita boleh minta kalau kata kita kata, -kata uh, Kalau kita nak melibatkan diri dalam pertanian lah kita nak jadi petani moden. Uh, kemudian berusaha bersungguh-sungguh hingga berjaya Kan, itu pun antara apa yang perlu kita lakukan kita mesti usaha, usaha sungguh dan kita sokong semua dasar kerajaan contoh eh ini antara jawapan apa inference kita boleh kaitkan kat sini inference kita boleh kaitlah kita dapat meningkatkan ekonomi negara secara langsung usaha-usaha yang kita buat ni secara langsung akan dapat meningkatkan ekonomi negara kita tengok balik stok inference yang cikgu bagi sebelum ni kan okey jadi itu tentang jawapan soalan kebat tu Soalan kebab yang berikutnya, generasi muda yang cinta akan tanah air, kepentingan memahami dasar kerajaan kepada pembangunan negara perlu diberi perhatian. Beri hujah anda. So dia nak apa sekarang? Dia nak tentang kepentingan memahami dasar kerajaan dan pembangunan. So kat sini, apa kepentingan dia? Rakyat mengetahui agihan pendapatan. Membantu merealisasikan dasar kerajaan Sebab kita lah yang cerita pada tanah air Peranan memahami ni Kita perlu diberi perhatian So kenapa? So kita tak agihan pendapatan tu Kita merealisasikan dasar kerajaan Rakyat lebih beri perhatian kepada harta benda awam Kemudian memupuk integrasi dan juga integriti Bertanggungjawab jaga aset negara Apa lagi? Memelihara keamanan Kemudian menjalin hubungan diplomatik, kerjasama ekonomi, berdaya saing dengan negara luar dan mempersiapkan diri dengan ilmu berkaitan dengan dasar kerajaan. Itu kita boleh letakkan dia sebagai inference pun boleh kat situ. Dan ini antara contoh eh, jawapan tu cerita beginilah sebab ini biasa ini kita boleh ikut logik akal kita. So selesai untuk tajuk bab 8 kan. So kita ingat eh bab tujuh dengan bab lapan akan satu soalan akan naik daripada sini. Kan? Dan kalau kamu lihat tadi banyak bab tujuh dengan bab lapan ni jawapan dia, dia akan pergi mana-mana jawapan yang munasabah. kalau kata kamu tak dapat nak detect jawapan kamu tak cukup pun dia nak lapan kamu dapat ingat enam ataupun empat saja uh, ataupun uh, kata ingat enam je dua lagi kita tak ingat. Mana kita nak cari dua lagi kamu jangan putus asa kamu ikut logik akal kamu kamu letak je jawapan. Letak bagi jawapan lebih tak apa jangan bagi jawapan kurang tu je. Bagi jawapan lebih pemeriksa akan baca jawapan kamu. Tapi kalau kamu bagi jawapan kurang pemeriksa hanya baca takat mana yang kamu bagi saja. Jadi rugi. Jadi kamu jangan tidur kalau masa tak cukup, masa tu berlebih ke apa kan Kamu cuba tengok balik soalan yang kamu dah buat, jawapan-jawapan yang kamu dah buat So kamu fikir balik apa lagi jawapan yang kamu boleh top up kat situ Jadi kamu top up lagi jawapan Kan jangan takut bagi jawapan, bagi je jawapan sebanyak yang mungkin jadi untuk hari ini, untuk malam ni Ini yang dapat cikgu kongsikan dengan kamu eh InsyaAllah besok cikgu akan buat lagi satu kelas Untuk kita selesaikan untuk bab uh, 9 dengan bab 10 uh, So sekalipun paling tak pun Semua bab daripada tingkatan 4 sampailah tingkatan 5 uh, Cikgu dapat selesaikan dengan kamu sebelum exam SPM InsyaAllah esok cikgu cuba buat Kalau tak, tak ada arah melintang sebelah petang eh? Dalam pukul 2 petang esok InsyaAllah cikgu akan buat kelas Okay, kalau tak ada apa-apa Ada soalan sebelum tu? Tajuk ni cikgu nak tanya uh, Personally yang mana yang ada ni kan Cuba tulis kat ruangan chat tu saja. Uh, siapa yang uh, ta takut dengan tajuk ni Ataupun dia kurang bersedia lagi dengan tajuk ni ini dia kurang bersedia. Kalau kata uh, untuk tajuk bab, tu, bab tujuh dengan bab lapan ni, kalau kamu rasa kamu kurang bersedia kan, saya tak belajar lagi cikgu. Uh, Amat Farid. Ha, uh, okay. Kan? Ha, uh, so malam ni paling Far tak Farid, kamu fokuskan apa yang cikgu, uh, cikgu cerita Dekat kamu ni kan. Paling-paling tak kalau bab tujuh, bab lapan tu DPN dengan DEB. So kena tahu dulu. Ha. Uh, kan, okay, okay. Saya takut uh, tajuk sembilan cikgu tajuk 9 ah tajuk 9 untuk next tajuk kita untuk esok kan insyaallah lepas ni boleh confident nak jawab okey saya tak banyak idea nak buat kebat okey saya baru naik form 5 je baru naik form 5 macam mana baru naik form 5 tu kan yeah, so tak apa apa-apa pun uh, insyaallah selagi kita ada usaha jangan putus asa kan uh, cubalah uh, belajar terbaik, cuma pesanan cikgu jangan terlampau stres sangat untuk belajar ni kan just uh, just kamu study, kamu relax je, jangan sampai tak tidur malam sebagainya ni kan terutamanya kalau esok ada paper nasihat cikgu jangan pompoi um, March ni cikgu oh pompoi lagi, okey ah, patutlah, okey tak belajar lagi kan, ah, okey tak apa Kayaknya Farid advance lah. Dia dah mula belajar dah sebab hujung pula tu kan. Farid naik kan. Tak apa. Tak ada masalah Farid. Telegram cikgu. okey Telegram cikgu yang untuk grup pasak sejarah tu. Kan dalam tu uh, semua ada. Aisyah tak ada dalam grup telegram tu ke? Cikgu saya nak join grup telegram cikgu. Uh, kejap ya. Cikgu bagi uh, apa. Cikgu bagi invite link dekat grup chat tu. So kamu boleh ambil dekat situ okey cik copy sekejap Okay, cikgu dah bagi dekat grup telegram tu Kan, so kamu boleh join je Untuk grup tu Video-video yang cikgu buat daripada bab 1 Sampailah sekarang ni bab 6 Petang tadi cikgu masukkan Kan, ha, semuanya uh, daripada situ je Okey, kalau tak ada apa-apa InsyaAllah kita jumpa lagi esok dan kita jumpa lagi esok untuk tajuk uh, belakang iaitu tajuk 9 dan tajuk 10. Okey. Insya-Allah, saya uh, doakan yang terbaik untuk kamu semua. Kita jumpa lagi eh untuk kelas kita yang berikutnya. So, terima kasih semua atas kehadiran hari ini. Terima kasih semua. Okey, sama malam Assalamualaikum. Assalamualaikum.